Assalamualaikum semua kembali dalam podcast Bola Sepak Bermaruah episod terbaru. Uh, aku kit uh, macam biasa aku ada dua orang panel hari ini iaitu Ijat. Hello. Dan Jang. Hello Malaysia. Nampak macam nak cuit tag live tadi. tak ada idea. <tik> Okey, terima kasih kepada yang masih menonton podcast kami. Um, yang menonton kalau tak nak tengok di YouTube boleh dengar di Spotify. Um, tapi sebelum kita nak teruskan podcast hari ini, minta korang subscribe channel kami di YouTube, Ultrajang TV. Uh, boleh follow kami di Facebook, uh, Instagram, TikTok dan juga Twitter. Dan boleh share lah konten ni. Kalau best. Tapi kalau tak best pun share lah. Jaga dah sikit maruah kami. Kan? Nama pun podcast boleh sepak bermaruah. Alright? Bahasa lah sikit. Bahasa lah sikit. Kan? Penat buat podcast untuk korang ni. <laughs> Alright, um, kita dah tamat game week kedua Hari tu, so kita review sikit eh, game week kedua ni So kita go through the results first uh, Perlawanan pertama, Kementerian Dalam Negeri berdepan Sabah Kementerian Dalam Negeri tewas 3-2 uh, Kemudian perlawanan paling epic lah ni JDT lawan SFC <laughs> JDT menang 3-1 Selangor lawan Kedah, Selangor menang 1-0 PDRM, Cipta Kejutan, tewaskan Perak 3-2 Ini oh, game, game best, game best minggu lepas eh uh, Kuching City seri dua sama dengan Seri Pahang dan Penang seri tanpa jaringan dengan Terengganu. Boleh tak kita cakap sikit pasal KDN Sabah ni Jad? Hmm KDN Sabah ni ada sedikit kontroversi. Ah lah. okey. Sebab Ijad sejak mulanya saingan Liga Super ni Ijad memang buat homework. <laughs> memang buat research. Apa cerita yang kau nak nak share Ijad? Dia ah uh, isu VAR lah. Okey um, Masa tu Sabah lead 3-1 lawan KDN okay. Lepas tu Sabah dapat gol keempat okay. Sabah dapat gol keempat Dan Kalau ikutkan uh, Gol tu Saya rasa Dia Yang offside bukan uh, Yang gol masa tu Jeffrey Chiu okay. Tapi Jeffrey Chiu tak offside hmm. Yang offside adalah Daryl Lok tapi Darren Lock tak touch bola tapi dia mengganggu bola tu bola tu pergi hmm. aa, sebelum sampai ke Jefficu sepatutnya ada player KDN dapat boleh, boleh mungkin lah, boleh lah, header lah. bola tu hmm. tapi disebabkan ada delay lock kat situ lepas tu bola sampai ke Jefficu uh, Jefficu shoot goal mula-mula ref kata tak offside okey lepas tu start bola kat tengah game dah start game dah start game dah start mat game dah start berhenti Gol goal tu tak disahkan Okey, ah, so bila game, start, bila game dah hmm. start, bila game dah start pengadil tengah padang dapat isyarat daripada yes. referee VAR yes. untuk check balik ke ataupun just batalkan ah, terus. batalkan terus. Batal hmm. tanpa referee ah. refer VAR. Okay. Wow. Okey. Uh, yang jadi isu ni mungkin jangan, yang jadi isu mungkin sebab perlawanan dah disambung semula. Jadi kalau kebiasaannya bila pengadil dah teruskan perlawanan, kita dah tak boleh tak boleh tukarlah keputusan pengadil sepatutnya. Ya ke? Sepatutnya kau macam tu. Aku rasa macam pernah tengok game yang diberhentikan semula. Hmm. Selepas dah dijalankan mengatakan benda tu. Game mana kau tengok? Eh uh, kat Piala Asia hari tu. Piala Asia. Ha. Tom boleh clarify Tom. Jalan sedikit lah Dah jalan Then, sedikit uh, dia stop. Dia stop. Dan uh, check VR, check lah. Okey faham. Ha uh, check. Dia uh, check. Huh? check tapi ref uh, check yang ini tak check tadi je kan. eh. Itulah. Uh, okay. Dan rasanya kalau Uh, ada pemain yang mengganggu keeper bola tu sama ada bola tu seingat aku lah kalau offset punya rules walaupun dia tak dapat dia tak kena bola tu siapa tadi uh, Brandon Darren Lock Darren Lock sorry Darren Lock tak tak kena bola tu tapi jika didapati dia boleh menghalang penjaga gawang penjaga gol untuk nampak bola ke nampak uh, percubaan ke dia aku rasa masih dikonsider sebagai offside masih dikira ya aku rasa itu hmm. dikira impi, um, ni, impeachment eh dia Apalah, kiranya okay lah, dia. kita cerita situasi dia Interference hmm. okay, lah Kita cerita situasi dia okay, Saya okay. tak gambar hati oh, okay. Saya tak gambar hati Awak semua kena tengok uh, Kalau kita tengok kat sini uh, Player nombor 67 Sadil Dia angkat bola ni. okay, Sadil angkat uh, Kalau kita berhati sini Ini Jafricu Jafricu okay. tak offside kan Masih tak offside Ini dia ada lock yeah. okay. Ini dia ada lock Lepas tu bila bola sampai Inilah terjadinya bola tu lalu tengah-tengah antara kepala dia orang ni. Okay. Kepala Daryl Lock dengan player Kelantan uh, a okay, Naim yeah. ni. So lepas tu dia dia orang tak touch bola. Dua -dua tapi tak touch tapi bola. bola tu lepas tu sampai ke Jeff Chu hmm. dan saya rasa tak ada isu dekat situ sebab hmm. dia still mengganggu kalau tak player KDN ni boleh ambil bola Betul. ni. Uh, so bagi saya tak ada benda sangat lah ha, Tapi ha. jadi fans Sabah pun tak boleh marah lah Aku rasa ha. ni keputusan yang tepat Food, kita ni dah jadi panelist VAR lah. <laughs> <pula. laughs> tapi apa ha. yang kau tak ada lah kot sepatutnya Tapi uh, daripada decide keputusan tu lah hmm. Sebab uh, benda macam ni jarang berlaku dalam Liga Malaysia Tapi dekat EPL benda macam ni biasa Betul Walaupun kau tak touch bola kau dekat di offside yeah. hmm. Dia jarang berlaku sebab kita tak ada VAR sebelum ni Betul <laughs> <laughs> Bukan jarang, tak pernah, tak pernah berlaku, berlaku. Okey, jadi uh, Sabah catat kemenangan pertama last game pertama dia orang seri 0-0 dengan Pinang kan? Ya yeah, betul. So sepatutnya tak ada isu lah Sabah uh, cuma dengan dengan yang dengan dengan cerita lah kawan-kawan aku di Sabah kata ada mas ada ni aku dengar eh ni aku bukan nak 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 nak, na, tabur fitnah ada hal gaji yang masih belum diselesaikan tapi mungkin bukan terhadap pemain lah mungkin kepada staff-staff lah kot. tapi kita harap segera diselesaikan secepat mungkin Okey, kita pergi perlawanan kedua, perlawanan yang aku rasa semua tengok JDT berdepan NSFC, Jang Kau tengok tak? Tengok Komen terus sikit Jang pasal game tu Puas game hati ke bah. tak puas hati? Sebenarnya kita kena berpuas hati Kena, kenapa, kena. kenapa kita kena? Sebab Negeri uh, Sembilan sekarang, Negeri Sembilan yang baru lah, NSFC yang baru Pemain baru, corak pemain yang lebih positif <laughs> Ada menyerang berani, menyerang berani, pegang bola, ada crossing, tak ada tak adalah long ball banyak sangat kan uh. jadi uh, sebab selama satu musim yang lepas kita dengan defensif dan juga long ball okey jadi apa sahaja benda pembaharuan yang dibuat pada tahun ni dengan tim baru ni kita akan happy betul dan kita buat content attack memang hasilkan gol yeah uh, cuma macam yang kita dah cakap sebelum ni mungkin penjaga gawang kita uh, yang baru jadi dia mungkin ada nervous sikit lah. mungkin tapi dimaafkan pada game hari tu aku maafkan dia cuma kan gol pertama backson tu betul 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 uh. so aku rasa dia boleh save sepatutnya sepatutnya dia A, boleh save adib akil akil, akil. akil boleh, boleh save uh, tapi dia okey aku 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 support dia ha hmm. uh. positif semua ni jarang kau positif kau dah dibayar ke untuk cakap uh. pasal positif ni Sebel sebelum kau orang uh. semua tanya biar aku tanya kau uh. dah dibayar ke belum <laughs> <laughs> tapi Gol pertama mungkin keeper keeper tak berjaya menangkap bola dengan mm. betul lah. Gol kedua aku tengok Backson tu dia beri ruang yang cukup luas untuk melakukan Gol kedua Backson tu aku rasa sebab uh, dummy daripada Betty tu memang main betul. Bola tu pergi ke sana yeah. dan dia ke tengah balik. Betul. Tetapi uh, defend masih jauh dengan Backson. Yeah, yeah. So Backson ada masa, ada space untuk buat try. Betul, betul, betul. betul Still betul. daripada luar kotak aku rasa aku dekat line lah. Dekat line mm. yang yeah. Jadi uh, percubaan aku tengok banyak percubaan luar kotak dibuat oleh JDT. Ya. Yeah. Bermaksud defensif kita sangat-sangat baiklah. baik. Lah, sangat baik. Betul. Aku aku, aku kena terpaksa tambahlah. Hmm. Um, memang kita akan bermain dengan sangat defensif apabila berdepan pasukan besar terutamanya JDT. Uh, cuma pada perlawanan di SSI tempoh hari aku rasa hampir tak ada kesilapan langsung daripada barisan pertahanan kita. Kalau match-match musim-musim -match, sebelum ni banyak passing tak sampai ataupun uh, Sepatutnya kau tackle, kau tak tackle, sepatutnya kau tak tackle, kau tackle, benda-benda macam tu tapi pada perlawanan Di SSI tu aku sangat-sangat puas hati dengan pencaturan coach Azmi Aziz um, Dan yang bestnya macam Jang cakap tadi lah bila counter attack kau ada hasil, ada mencipta bahaya uh, Berjaya membuatkan, kami tak ke SSI uh, Kami tengok di rumah masing-masing tapi aku rasa every time kita counter attack aku akan betulkan duduk aku untuk uh, ni macam ada, ada, akan ada peluang untuk jaringan gol. So itu pun dah cukup menghappykan kita, menggembirakan kita. Um, Ijad, Ketika Husin menjaringkan gol untuk Negeri Sembilan tu. Macam mana? Apa yang kau buat masa tu? I lost myself. Hu. <laughs> <laughs> Cakap orang oh putih. Panas. Masa tu saya dekat rumah, saya tuntut kat rumah. Uh -huh. Mak saya tengah mengait dekat belakang okay. Mak saya pun terkejut Sebab saya masa tu memang Saya dah tak boleh tahan dah Kita <laughs> memang selebriti. Kita tercicir 2-0 dah -tiba. jadi Tiba-tiba kita dapat sebiji Betul. Di first half yeah. Siapa sangka? Dan Ain, aku suka Ain masa, masa dia score tu Relax in semua <tik> jauh diam <tik -tik. Dan aku suka percubaan Arun Kumar Yeah, ya yang aku, sepatutnya jadi jadi gol kedua Islan ya. tu. Dia menjentik dia sebelum bola tu sampai kepada dia ada satu Muhammad tadi back heel. Ya. Aku rasa Takumi kot. Takumi rasanya. Back eh kalau bukan takumi, um, kalau bukan takumi Mika. Kalau bukan Takumi Ha. Back kepada dia. Dan uh, Arun Kumar tap sikit untuk lepaskan satu drive. Ya. Tapi dia punya try tu mungkin tepat kepada keeper ataupun try dia perlahan sikit ke. Aku hmm. just nak tambah yang try Arun Kumar tu hmm. kalau bukan Sihan mungkin gol. Kalau bukan Sihan. Kalau bukan, kalau bukan Sihan mungkin. yang berada di gawang tu mungkin gol. Hmm. Uh, tapi kita tamatkan uh, tamatkan perlawanan kalah 3-1 um, siapa Jordi Amat jadikan gol ketiga aku okey bila aku cakap mungkin tak ada silap ini je lah aku kesilapan yang berlaku dalam pada side prestasi negeri sembilan ketika header daripada Matthew Davis tu daripada corner kan so corner Matt Davis tanduk balik ke dalam sepatutnya Matt Davis diberi cabaran lah oleh oleh pemain pertahanan negeri sembilan lah. mungkin tak di challenge jadi mudah Jody Ahmad uh, menyudahkan tandukan untuk gol ketiga. Main marking lah. Main marking. Tapi aku jujur aku cakap kalau aku nak bagi pujian selain dari coach Azmi Takumi, Takumi betul-betul menyelah dengannya dah kena scout. Terus kena scout. Yeah. Dengannya, dengannya hmm. dengar dengar kita dengar dengar. Tapi itu normal, lah. itu normal lah, ha. itu normal. Itu normal. Takumi main baik. Aku suka gila Jack Fay. Sebab sebelum ni aku ada rasa skeptikal sikit dengan Jack Fay tapi sepanjang perlawanan Jack Fay beraksi dengan baik. Tak koyak, jalankan tugas dengan sangat-sangat cemerlang uh, dan juga barisan pertahanan kita lah Nasrullah uh, Aliyu, Aliyu mungkin kurang sikit Nasrullah Azrin. Aliyu, Azrin uh, Zainal Abidin Zain Zainal Abidin bro Zainal Abidin dengan Azrin bagi saya dia dekat tempat sama position sama dengan tepi yeah. tu dia tak banyak kan? blok bola dia dua oh jadi kepada anda semua penyokong-penyokong negeri sebenarnya yang sebelum ni mengkritik hebat Zainal Abidin Uh, boleh tengok balik match ni Tengok prestasi Zainal Abidin So kita bagi peluang Dan harap-harapnya Negeri Sembilan akan catat keputusan yang positif lah uh, Selepas perlawanan JDT ni Kita ke perlawanan seterusnya Aku rasa ni match of the week Selangor berdepan Kedah Tetapi Bila aku cakap match of the week Sebab yelah Selangor antara pencabar katanya Kedah pun walaupun berdepan beberapa isu keuangan Tapi berjaya diselesaikan Berjaya beraksi dalam saingan Liga Super uh, Pasukan pun nampak macam solid Kononnya boleh jadi pencabar Tapi first half tu lah Jad First half tu Jad aku rasa tak tak. First half Selangor Kedah tu aku banyak main phone daripada tengok bola Tapi betul lah tu Kalau tengok try pun tak adalah on target sangat hmm. Dan Kedah pun macam boleh bertahan ni ah, tak berhati-hati kedua-dua ah, berhati ke dua -dua ah terlalu berhati-hati Tak sedap bagi untuk Dia sepatutnya jadi game tumpuan sebab Tiket sold out kat MPPJ. Ya, yeah, ya. Yeah. Hmm, ah, MBBJ kapasiti tak silap 11K dia orang dapat jual RM10,000 dia RM10,000 lebih dan dapat jual RM10,000 lebih lah hmm. takde lah full capacity tapi penuh dia lah. dah limit memang penuh lah so memang orang expect itu game paling paling intense lah paling tidak pun kalau tak, tak ada tak banyak goal banyak try hmm. tapi kita tengok try pun banyak yang atas punya memang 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 apa cari palang atas punya kan lepas tu tapi itulah sebab saya target Kedah. Saya target Kedah akan bagi cabaran. Hmm. Tapi lepas tengok game Kedah macam tak tahulah apa jadi kat Kedah kurang lah. Uh, ha. uh, mungkin kita cakap boring sebab tak ada percubaan, tak ada banyak gol. Uh, tapi aku rasa mungkin daripada segi taktikal itu lawanannya agak baiklah mungkin dua-dua pasukan berhati-hati, lebih lebih teliti dalam melancarkan serangan. Um, terpaksa kita sebut pasal gol Alif Haikal. Kau tengok gol dia jang? Ya. Um, Alif Haikal dimasukkan Aku rasa sebelum tu beberapa minit sebelum tu dia, dia baru masuk ke dalam padang Dan dia terus jaringkan gol um, Alif Haikal antara pemain muda yang aku tak silap aku musim lepas pun kita dah boleh nampak impact dan kehadiran dia dalam skuad Selangor Cuma untuk dia jaringkan gol kemenangan lah Berdepan Kedah aku rasa tu satu impact yang bagus dan juga lebih muda kan, player muda, player tempatan Kita jarang, tak silap aku game week pertama hanya beberapa nama saja nama tempatan nama lokal. Uh, aku rasa Syafiq Ahmad ada buat beberapa percubaan. Ya, yeah, lah. Syafiq Ahmad. Especially header yang last tu aku rasa sepatutnya masuk entah macam mana boleh atas palang. <laughs> yeah, <laughs> tak ada rezeki. Tak ada rezeki. Aku rasa dia fresh lagi betul. Okay lah. Sebab okay. ada 2 3 try dia lah yang aku assume boleh menghasilkan gol. Hmm. hmm. Ada apa, -apa ada apa-apa kontroversi ajat Selangor Kedah ni itu? Tak ada. Tak ada. Tak ada eh? Semua Uh, semua penyokong dalam stadium Minat ketujuh Semua berdiri Tepuk tangan Solidarity untuk Fahim Salim Penyokong Kedah pun berdiri Bagi solidarity Baguslah Sangat-sangat bagus. Sangat uh, bola sepak tak sebar kebencian uh. eh, eh, aku, nampak, benda tu Dekat dia punya Football spread, uh, spread love Not uh, Spread love Airbot dia kan Airbot dia tu hmm. Um, okay aku rasa tu Momen yang manis juga aku pada minat ketujuh Semua baik ber berdiri Untuk menghormati Atau bersolidariti Dengan Fahim Salim Kita pun tahu Situasi Fahim Salim Semoga dia cepat sembuh. Uh, satu lagi sebab sukan Selangor oh, yang aku nak cakap sikit, uh, aku nampak import korang tu Rezik. Aku suka betul lah Rezik tu. Kalau korang tak suka dia, kita deal, kasi loan ke Negeri Sembilan <laughs> ni, macam. <mana? laughs> boleh di, boleh dibincang tu? kita bincang kita. Apa-apa DM. Apa-apa <laughs> DM. Alright, next game. Uh, okay, ni game yang aku rasa kita akan cakap banyak sikit. Perak berdepan PDRM. PDRM cipta kejutan menang 3-2. Jad, apa yang kau nak cakap pasal PDRM dengan Perak ni Jad? Budak Arim Perak ni First kali Saya agak terkejut Perak FC dapat tarik 11,000 penyokong untuk turun Tania Di stadium Ipoh Memang memang saya pun tak expect lah penyokong seramai tu 11,000? 11,000 11 11,000 Ah uh, Dia uh, bawa jeriti Nombor 2 lah Nombor 2 Tertinggi Alhamdulillah. Yes, Tahniah Perak Tahniah tanya ha. orang Perak Tahniah Ayub Kerana meramaikan stadium Memenuhkan stadium Dan, Hmm. Mungkin itu hasil daripada tour yang dibuat oleh management Perak FC dia on tour satu perak kan. <laughs> saya ada satu soalan. <laughs> dah dah back in kan <laughs> ni. Kan saya minum ni. <laughs> ni ini ini ai mojito ni. Mojito ya. Yeah. Mojito. Daripada Cafe Inism hmm. uh, hari ni dia orang belanja kita orang mojito. Aku punya mojito, mojito Blue Lagoon. Hijabnya mojito strawberry dan blues. Eh tu blue lagoon. Blue lagoon. Ni strawberry, strawberry blues. blues. Strawberry blues. Ini a uh, Rainbow. Rainbow mojito Rainbow. Rainbow ni dia punya gitaris dia Richie Blackmore. <laughs> Kalau yang, kau dengar, kau akan lupa kan band-band lain. <laughs> <laughs> so, terima kasih kafe ini. Sama ada juga hmm. makanan tapi makanan dia gitu tunjuk. Hmm. Okey, kita balik kepada ni. A uh, Ijat. Oh, a uh, M ni. Game ni nampak memulih macam 50 -50. Sebab kedua-dua pasukan memang Lepas kau attack, aku attack Lepas aku attack, kau attack yeah. Memang gila lah um, Tapi itulah Siapa yang dapat grab the chance, dia dapat goal lah Itulah uh, issue dia sebab Lagi satu uh, Saya tengok Perak Perak ketinggalan yeah. Sebelum sampai minit ke 80 lebih tu dia ketinggalan 2-1 Ya yeah. Dia ketinggalan 2-1 dan minit ke 86 86-87 1-Z 1-Z gol daripada kesilapan Brian yeah. dan saya rasa Brian C patut sebab kau tak ada challenge je kat situ yeah. kau patut clear the ball tapi kau memilih untuk tumbuk dan terkena sikit dia tumbukan kau tu tepat-tepat dekat bola Wan tu Zek. dekat Wan Zek dan gol sayang lah benda tu sayang betul ha. tu. Uh, kemudian uh, kedua-dua pasukan cuba mencari gol gol kemenangan pada minit-minit akhir tu Aku rasa Perak ada chance dapat free kick ke apa kan? Sepatutnya dia dapat uh, masa tu ref decide untuk dapat penalti minit okay, 90. Yeah, uh dapat penalti tapi lepas tu VAR VAR intervene ha uh, VAR memang lama gila lah VAR dia lama gila check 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 uh, kesilapan tu betul-betul dekat dekat Lua, line tak. line line kotak penalti tu ha. so betul-betul dia bagi free kick dekat situ yeah. dan Perak tak leh nak sudahkan Perak benda tak convert tu. kemudian PDRM counter attack dan Ifedayo oleh Segun oleh Segun oleh Segun Ifedayo menjaringkan gol kemenangan daripada menusi rembatan dua kotak penalti menewaskan penjaga gol Perak Haziq uh, Haziq. Haziq Nazli a uh, epic moment untuk PDRM aku rasa benda tu epic moment cuma aku sedikit simpati dah jang dengan penyokong Perak yang dah datang ramai-ramai ke -ramai. uh, kampung gajah ke eh, mai <laughs> kampung gajah lagi <laughs> kampung gajah uh. tapi uh, game tu kan memang mem betul dia saling menyerang dan aku suka tengok uh, Tommy Mawat Skop Ya yeah, okey ha. Huh. Uh, gol tu bola dia dia try kan dan cantik bola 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 tu dia passing ke aku ataupun bola tu muntah ke dia dan uh -huh. dia try. So sebab men, nampak macam satu pembelian yang tepat. Ah. Ah uh, Tami Mawai menjadikan gol untuk Perak. So apa, apa pun kita harapkan Perak kembali bangkit lepas ni. PDRM memang cipta kejutanlah pada aku gol injury time. Tapi satu, Brandon, C, Brandon Keeper tu buat sama macam Perak buat sebelum ni Brian, Brian C Brian C. Uh, C tu kan Sama macam Keeper Perak Sama macam sebelum, sebelum tu Itu benda yang kau tak sepatutnya tumbuk Kau tangkap, kau pergi tumbuk Mungkin Tentu. dia tak aware kot Dia ingat ada orang akan challenge Tapi tak silap Brian C pun dulu Tahun lepas Keeper Perak kat. Ke? Tahun lepas Tahun lepas masa awal-awal yeah, season dia yeah, Keeper Perak Ya awal-awal dia So dia, apa? DNA kot <laughs> <laughs> Uh, tapi ok uh, Match yang best lah Aku rasa match yang best Satu lagi match yang best Ialah Kuching City lawan Sri Pahang um, Ni kita rapid up cepat sikit lah uh, Kuching City Cipta kejutan lah Persahab tu main dekat Kuching uh, Dia jaringkan dua gol Pada babak pertama Jordan mintah juga Salah seorang goal scorer uh, Sri Pahang nampak memang Tak boleh main pasal Persahab uh, Mungkin lagi beraksi petang kot Tapi last main petang kan Pahang itu kan mungkin okay, Panas lah. Sarawak lain uh, lah Mungkin Panas Sarawak lain oh. lah okay. Tapi pada second half Sri Pahang tak sempat aku jaringkan 3 gol. Gol pertama daripada Stefano Brundo tu dibatalkan kerana offside. Aku cakap sikit pasal VAR. Um offside tu Bakiudin dikatakan offside lah sebab uh, tapi masalahnya angle VAR tu lah tak tak berapa jelas dan aku tak nampak pun line line ada garisan yang dibuat kan. So selepas pengadil padang mendapat uh, keputusan daripada pengadil VAR jadi saya cakap benda tu offside lah dan nampak ketidakpuasan hati ketidakpuasan hati daripada bench Pahang namun perlawanan diteruskan tak lama lepas tu orang still dapat skor menerusi Adam Nurazdin kemudian Manuel Hidalgo jadikan gol kedua dia untuk musim ni dalam dua perlawanan untuk menyamakan kedudukan dua sama hujung-hujung tu nampak macam nak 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 skor lagi Pahang tapi Kuching berjaya ride the wave lah, so it's a second draw for Kuching last week dia menang ke kalah ha, last week pun dia draw lawan KL so uh, game yang best juga lah cuma kehadiran di stadium negeri tu tak berapa ramai aku harapkan Mun ada orang sawak nangga podcast tu Agaklah stadium beri support kepada tim kita orang si mau si, si mau tangga ball Ball Malaysia beri support bagus best nak okay, saya harap-harap orang Sarawak orang Kuching terutamanya bagi sokongan uh, dan uh, perlawanan terakhir Pining berdepan dengan Terengganu 0-0 uh, aku terkejut aku rasa Pining aku rasa Terengganu sepatutnya menang tetapi hmm. Pining lah. untuk mungkin beraksi di laman sendiri dan sekali lagi aku rasa Sig Izhan Sig Izhan yang hutang minum dengan aku tu masih belum bayar hutang dia tu Uh, perform lagi sekali. So Taniap Pining ke Seri Kedua betul-betul juga untuk Pining dan Terengganu walaupun menang first game 3-1 gagal teruskan tak kemenangan. Dua clean sheet betul-betul Pining. Ya, yeah, dua clean sheet dan tiada gol. <coughs> Tapi dia dah dua mata. tanya Pining. So Macam mana? Keputusan Ya, yeah, okay. Sebab aku dah sebut pasal VAR tadi, angle, kemudian Ijap boleh cakap pasal VAR perlawanan KDN tadi kan. KDN Sabah. So jak Hmm. Apa sebenarnya? VR ni setakat dua perlawanan ni okey kita okey je. Setakat ni lah. Dia kalau ikutkan kronologi dulu uh, saya rasa sebelum start liga kita ada buat podcast uh -huh. dan saya ramalkan masa tu VR ni akan bertahan uh, sampai game week ke-6 game week ke-7 akan start buat problem. Okay. Tak sangka lah game week 1 dia buat problem. <laughs> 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 Sebab uh, kalau kita tengok sini uh, kalau ikutkan game week 1 hari uh, tu Pahang first masalah dia bermula dengan Pahang lawan KDN lah dekat Temeluh. Okey. Masalah dia sebab VR offline. Ya, yeah, ya, yeah, ya. Yeah. Aku ingat. Uh, lepas tu uh, ya seperti kita tahu uh, Sabah Sabah tak ada VR lagi. Belum, uh, dia VR dia tak silap jenis lain dan akan ada dalam bulan 6 atau bulan 7 nanti. Okey. So, uh, lepas tu game week kedua, game week kedua seperti kita cakap tadi first kali masalah KDN lawan Sabah. KDN lawan Sabah lepas tu Kucing Siti lawan si Pahang sebab offside angle oh, tak sedap angle, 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 tu tak sedap gila kalau tidak pun gol Manuel Hidalgo tu pun mungkin ha, batal sebab dia tengah VR balik ha, lepas tu tengok, tapi ha. still angle tak ha. clear lepas tu yang uh, Terengganu lawan Penang gol Manuel out tu sumpah tak offside ha. <laughs> ha. tapi tak tahu kenapa linesman nampak apa dan masa tu VR tak ada VR tak ada dengan cerita VR ada tapi dalam minit ke-20 tiba-tiba offline ha. Ha. Dia tiba-tiba dah start Lepas offline Dia balik awal kot <laughs> <laughs> Mungkin mak dia panggil balik kan <laughs> Tapi Tapi uh, Aku rasa benda tu memang uh, Dijangka berlaku lah Sebab Sebagai permulaan Mesti ada Okay uh, Aku faham Mentality uh, Perspektif kau Jang eh uh. Cuma aku nak cakap Sistem VR ni bukannya murah Kita uh, MFL habiskan berjuta Aku tak tahu lah siapa yang habiskan duit berjuta-juta ni untuk sistem ni kita buat test run untuk aksi pre-season nampak macam okey kerap digunakan tak ada masalah tetapi apabila bermulanya saingan macam Mizat cakap tadi offline kemudian ada beberapa aku dimaklumkan aku dapat tahu bukan dimaklumkan aku dapat tahu um, beberapa venue mungkin tak support bila nak buka VR3 VR system VR tu tak boleh open so takkan kita dah habiskan berjuta-juta ringgit tapi kalau ikutkan dekat EPL masih berlaku Yang baru-baru ni ada satu laporan mengatakan pasal VAR kan Daripada Wolf Dan dia orang in dia orang nak Lepas ni tak nak guna lagi VAR Dia orang ada satu apa Oh dia akan vote tu uh, Dia akan vote tu tak nak guna Itu Maknanya, sebab hmm. ok ya, aku faham konsep tu Tapi Wolf cakap keputusan VAR tak tepat hmm. Tak tepat tak apa hmm. Ini VAR tak boleh on <laughs> <laughs> Biar pakai lori dengan VR duduk dalam stadium okay, dengan, ya. dengan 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 kamera kita aku rasa dekat EPL tak salah aku dalam satu game tu kamera dia lebih 200 termasuk yang tunjuk kepada penonton lah hmm. untuk melihat semua FC kita punya buat live pun kamera tak banyak tapi tapi tu tak apa yang menarik kan bila kita tengok kamera VR ni sebenarnya uh, shot-shot dia dipakai tu contoh untuk satu scene tu Uh, satu scene, bukan eh? jangan, satu, jangan bukan, bukan satu scene lah uh, Maksudnya satu kejadian situasi, situasi, satu tu situasi, situasi tu you. Angle dia sama je dengan angle yang disiarkan masa live tau okay. Lepas tu saya tak faham kenapa offline live, live tak offline pun <laughs> uh, So ada beberapa persoalan lah yang, yang kita boleh timbulkan uh, Cuma pada aku, aku, tak ber, aku kurang bersetuju sebab sistem tu berjuta Dan kalau betul ada beberapa stadium yang tak boleh support macam macam aku cakap tadi uh, maknanya bukan VAR lah kepentingan eh, keutamaan kita buat masa ni kan so aku memang tak setuju, aku tak tahu lah kalau kita boleh dapat refund balik ke uh, human error lah human error uh, harap-harapnya tak tahu lah aku tak tulah aku tak tahu lah kalau ya. boleh minta refund Sebab tetapi sebab uh, baru keluar artikel tadi hmm katanya bukan nak minta refund nak tambah. nak tambah, lagi. Ha, Salah tu. Uh. tu. Okey aku faham mungkin tak cukup VR ataupun uh, yang ada dah rosak. Aku tak tahu lah aku tak tahu. Aku just berspekulasi je. So current ni yang aku dapat tahu dia kita ada empat sistem VR tu, lori VR tu so nak tambah lagi tiga untuk jadikan tujuh. Um, dalam satu minggu, satu game week kita akan ada enam perlawanan saja sebab kita ada tiga belas pasukan kan. So sekarang kita dah ada lebih satu. Kalau semuanya berfungsi kita ada lebih satu. Lori VR ni aku tak tahu macam mana dia nak buat. Um, aku rasa apa yang penting ialah kena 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 selesaikanlah isu offline ni tak patut berlaku lah. Pada aku memang tak patut berlaku. Kalau stadium kau tak ada facilities, tak ada capacity untuk menggunakan sistem ni, kita tak patut pakai daripada awal pun. Tapi mungkin juga dipakai digunakan kerana penyokong yang tak habis-habis meratip mengikut uh, Tom. Dia kata Tom pembadil yang menghadiri Uh, kursus, briefing, briefing VR, yeah. kursus pendek VR di di Paris itu memang benda-benda tu semua dijangka tam tak salah tau eh. Dan memang dia ada bagi tahu kalau benda tu kalau offline dia takkan gunakan. Dia takkan gunakan terus. Sebenarnya memang ada benda tu diberitahu dalam briefing sebelum hmm. liga start. So kita harap ada penambah baikan itu, lah Kita harap ada penambah baikkanlah. Tapi itulah baikan. saya rasa kalau untuk keadilan kalau ada satu game offline, nak tak nak semua game kena offline. So, <laughs> Tak ada lah. Ada game pakai, ada game tak pakai. Ya, yeah. dunia mana pernah ada. Fuh. Jangan Dulu nak berfalsafah sangat, Jang. <laughs> okay. Um, Jang, aku dimaklumkan maklumkan kau ada perkembangan terbaru sikit pasal Negeri Sembilan, tak ada? Tak ada. Tak ada, okay. <laughs> Kalau tak ada, kita terus ke hujung rancangan. Kita nak preview sikit hmm. uh, Game Week ketiga. Hmm. Kita tengok perlawanan-perlawanan yang ada. Game Week ketiga, Terengganu berdepan Kementerian dalam negeri. Kemudian perlawanan kedua Kedah lawan Perak. Okey ni antara match yang aku rasa kena tengoklah Kedah Perak. Hmm, mampukah Perak bangkit selepas kecewa di tangan PDRM? Perak tu aku cakap Perak ni. Ha? Dia game itu nama siapa? Terengganu, Terengganu. Terengganu ah ha, okey. Nama polis pun tak lepas. Itulah saya tu Saya bila saya tengok pasal Perak ni, kenapa lah Perak tak lawan lagi 9 dulu. <laughs> Okey, kita dah lawan Perak. kemudian kita ada KL menanti kunjungan JDT. Sabah lawan Kuching, uh, Dabi PDRM lawan Pinang Dan akhir sekali Selangor lawan NSFC. D, MBPJ. Dia, dia tu cerita, ha, tu cerita. Okay, dia. Ha, tu cerita. Okey, apa dia? Itu cerita NSFC tu. Apa dia? Sepatutnya game tu bermain di Paroi. Okey. Tapi memang dah dijangka lah. Memang dia dah beritahu sebelum ni yang memohon untuk dipindahkan permainan tu di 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 Selangor hmm. sebab Paroi sekarang ni dalam uh, pembaik boleh lah pasang seat padang semua padang, kan apa ah, ya, semua. ya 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 jadi uh, seat memang dah pasang uh -huh. kecuali bahagian uh -huh. aku rasa bahagian grandstand uh -huh. media punya tempat tu masa last kita pergi lawan friendly Tanjung Pagar, belum dipasang lagi okay. dan juga kalau tengok gambar dia ada pasang untuk bench dia uh, seat Ricaro okey oh. hmm di karu proton lah. Hmm. Uh, and then <laughs> dia akan pasang dekat dekat bench tu. Okay. Mungkin itu pun belum lagi dan uh, akan melakukan kerja-kerja membaik pulih sistem saliran padang lah. Ha. Ah. Ha. Uh, cuma adakah kerja tu telah dijalankan ataupun belum belum korek apa-apa lagi. Sebab aku aku menjangkakan akan berlaku delay dan mungkin game kita lawan KL sepatutnya bermain di Paroi nanti pun akan pindah ke KL juga dan jika itu berlaku uh, uh impak dia kepada MBS lah Majlis Bandar Seremban yang menjadi uh, menjadi menjadi apa owner stadium lah uh, dia yang dia, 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 yang manage stadium tu so kena cepat lah buat kerja janganlah tangguh lama sangat ah. open house dah habis dah kasanya. open house raya dah habis open house department untuk raya pun dah habis raya pun dah lebih 3 dekat sebulan dah lebih habis, jadi kalau ada proses yang boleh dipercepatkan tu, harap cepatkan uh, katanya urusan surat menyurat dan birokrasi tu yang mungkin melengahkan sedikit proses-proses ni. Sebab hal padang ni kita dah tengok apa yang berlaku dekat Bukit Jadil. Betul. Bila padang tak cantik, teruk. Dan digunakan sebelum bersedia, uh, sebelum 100%. Jadi dia akan lah. jadi isu yang sangat besar uh. So, jangan sampai bukanlah mengugut tidak. Kita sebagai bagi peringatan saja, bagi peringatan kalau boleh percepatkan urusan ini supaya padang ataupun stadium padang boleh digunakan dan tak perlulah kita menukar-nukar jadual. Uh, tak nak nanti di ujung-ujung di akhir, akhir musim mulalah muncul cerita-cerita ah negeri sembilan boleh lah ni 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 banyak game home ujung-ujung ah -ujung. hmm, uh, tak nak betul -betul. semua tak nak uh, sebab timeline tu dah diberikan rasanya documentation semua dah ada jadi harap harap pihak berwajib mempercepatkan urusan dan kalau boleh uh, mereka yang membuat keputusan ni pantau pantau perkembangan uh, pemba pembaik pulih proses nak baik pulih padang ni nak nak upgrade padang ni supaya tak berlaku kelewatan lagi lah eh. kita harap sangat tak berlaku kelewatan juga kita nak bagi tahu lah NSFC ada buat bas untuk game Ahad ni ya yeah. jadi kepada mereka yang berminat untuk menaiki bas ke MBBJ boleh kontak NSFC lah. Tak silap aku untuk JDT pun dia dah buat. Game yeah, KSSI pun dia dah buat. Ya yeah, ya yeah. uh, so kalau malas drive, malas ponet nak drive. Recommend Ebah lah. Recommend aku tengok harga dia pun bagus. Sangat-sangat berpatutan. RM46 ringgit dengan cover ticket pergi balik kau duduk relax naik kat yeah. Paroi turun kat Paroi aku rasa berbaloi lah. Ha. La. Berbaloi lah berbaloi. Aku rasa berbaloi lah naik bas lah. Tapi aku rasa benda tu satu benda yang management sebelum ni tak pernah buat kot. Hmm. Menyediakan bas dan juga tiket. Ya. Yeah. Kenapa manajemen sebelum ni tak buat? Mungkin kan mereka hanyalah dinosaur. <laughs> yang gagal, <laughs> yang gagal mengikuti arus masa, perubahan arus masa. Hey. Mungkin tak cakap betul pun. Tapi uh, air air ni sedap. Air memang sedap. Terima kasih Caffeineism. Makanan pun nampaknya dah tersedia tu. Oh, nak hantar makanan? Sila. Ah. Okey, ini makanan yang diberikan. Hangryman is Apa yang hungry. diberikan ni? Apa dia, tak apa, letak je lah. Ni smash burger. Wow. Burger dan fries. Aku diberitahu patty burger ni di... Homemade. Patty oh, burger ni di, di, di homemade. Dia, dia, dia homemade. homemade. Uh. Itu apa tu, Jad? Takus. Takus. Uh. So, kita ada Western, kita ada Mexico. Uh. Karnal. Uh. Takus Mexico eh? Lapun terus buntus lah spider. Hmm. Okey, terima kasih <laughs> kepada okay, Inizam. Kami akan enjoy oh, wow. makanan Terima kasih. Korang boleh datang ke cafe, di Kepulauan mm -hmm. Fanatics Dalam ni ada kefeinism sekali mm -hmm. uh, Ada Wild Truck Kopi Kopi sangat-sangat bermaruah Aku sangat-sangat recommend uh, Air mojito pun sangat-sangat sedap mm. Sesuai dengan cita rasa anak muda masa kini mm -hmm. Dan makanan ni pun nampak bermaruah Jadi kita akan try Burger ni homemade Ada fries, cheesy fries Dan ada takos di situ Takos ni ada daging dengan ayam Ya yeah. hmm. Aku so, tak sabar nak cuba Tapi um, tadi aku dah nampak satu benda best Aku nampak macam mi maggi yang pedas tu kan sekali dengan ayam ke apa tadi aku uh, tak tapi tu aku tak makan tak nak tunjuk kau oranglah tu aku punyalah aku, aku dah rasa nasi goreng dia cara ngam nasi goreng dia aku tak jumpa tempat lain ha huh? serius sedap so, sila datang jemput hmm. ke FF hmm, nasi goreng dia nasi goreng sambal nyet kero aming ha boleh try sila datang ke Seremban 2 buat fanatik dan cafe inism uh, dia, apa itu kita makan, ada, ada meatball dengan apa ada tu. Ada meatball, hmm. ada pizza. Eh, sedap lah. Banyak menu dia, banyak menu datang, menarik. datang, datang. Harga pizza. berpatutan, sedap. Hmm. Sila datang. Aku pun tak nak cakap panjang. Terima kasih Ijat, terima kasih Jang. Terima kasih semua yang menonton. Jangan lupa subscribe, share, follow. Uh, apa semua tu di social media. TikTok, Twitter, Facebook, Instagram, YouTube. Comment, like. Sebarkan macam korang sebarkan fitnah. Dan kami nak makan. Jumpa lagi. Assalamualaikum.